Long live! Long live! Long live! Greater Tripolis Nam Nai! Tinara Kaisha awareness program Kenini. Oh, awareness program the vision thing, Chinara Manka, Chinara Paimanda Kachine, Shinatoma Karani, Honorable MDC, Taichina, the center of the district block leader of Tomboyo. Okay, Haisha, some Bubakarani, the warriors, some Jetatu, some Anita Muni, Sara Tipra, Ganamita, the Tipra Sara, Agi, Kun Patik Lelita Muni. Abrahamnya kalau ni, kalau jatuh na, kancan mari, tak ke Maharashtra ni jekal warm cuma, greda tu pernah, sari tu sana ni mungkin, masa mana kadang tu mera, wah kena tahu kita siapa, di bawah kau ni ni siapa, wah kena tini macam sen, ya tini orang dukia kau katakan wah, macam, bawa kalau ni kancan mari wah hamzah ni, lagi, begina rasmi tu kai tu mana, abang tu pernah, ya kalau ni, ini orang Sulman ka. Dos kami ini 52 juta. 52 juta ada mana cing orang berapa ini cing berapa cuma ini proses kami. Kalau sini di Mohoras di Kedah di Kuala Lumpur mana ada salah satu sana. Lagi kah hamlajak, tongkolajak. Boleh bagi nama punya. Tapi pun tak kaisar kena ya. Kita korang sekorang mana ya? Kita kubun pada chicken kanungi kena ya. Apa orang kaisar kubun mana orang bukan kubun mana? Orang buang mana? Kita kerja kita tongde, kaji takok, kaji buko, sen. Tiap-tiap hari, ojorah wah, tapi hanya saya selain ini jorah kerja, tiap hari Maharashtra itu one cuma ni sahaja. Hei, ke? Cuma Maharashtra itu one cuma dia. Oh, tiap-tiap hari, pasti tu. Hei, ke? Bumi, sarwad, hei, ke? Bumi, rokha, kanji ni bagai. Hei, ke? Bumi, banjir itu lagi bagai. Sen, jadi, ini panjang ni lah. Awan mana tak? Jadi cuma bayi, jadi tu tak nampak. Ya, ini ni jadi joining kelaya, kelainya itu nampak. Hamari tu baki, masa mana kata kita berapa lama? Hanya hai, joining nampak. Kelainya ni bagai, hai kita hancur mana? Besok buat apa? Besok family ya, buat besok family apa sahaja. Ang tu cacing apa sahaja? Dos family. Sorry, atau family 52 buat apa? Abang cacing apa sahaja? Abang kan? Atau family 52 buat apa? Berbeza rasa tu, hai kita berbeza dolar ya kerek.